Hai, jumpa lagi. Ada free tak? Free tak? Tak free. Tak free. Tak apalah, jom kita explore Finning. Finning. Okay, sekarang kita dekat 3D Art Museum Finning Georgetown. Let's go. The entrance fee dia for Malaysian adult ada RM15 untuk kanak-kanak RM10 untuk student dia ada student card RM10. Dia kat dalam kedai after habis 3D semua tu kan. This is the last for gift shop lah kononnya. Shirt, betul shirt cantik tak? Sebagai seorang designer, kita tengok dia cantik ke tak. Bagi cameraman rasa cantik tak? So, berakhirlah kita punya adventure bersama Alif pada first episode. Saksikan pada episode yang akan datang. Okay. So please subscribe to our channel and like and share and spread the love. Thank you for watching. See you next week.